Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam kita Selangor maju bersama dan salam Malaysia Madani. Alhamdulillah dengan izinnya juga dapat kita bersiaran kembali pada siri ke-12 tahun 2025. Seperti biasa bertemu lagi kita pada hari ini dalam program Bicara Santai Subang Jaya yang bertemakan perkhidmatan Basmat Selangor 2025 dalam pentadbiran MBSD. Program ini bersiaran secara langsung menerusi Facebook dan YouTube rasmi MBSJ pada setiap hari Selasa pada jam 10.30 pagi. Kepada semua penonton, jangan lupa untuk like, komen dan share sebagai tanda sokongan anda kepada program ini. Baiklah, bagi siaran langsung pada hari ini, saya Muhammad Kowimudin bin Muhammad Jawawi, selaku moderator anda bicara santai pada hari ini, kita akan menemu bual dan berbicara bersama personaliti jemputan minggu ini untuk mengupas dan membincangkan tajuk Perkhidmatan Bas Mat Selangor 2025 dalam pentadbiran MBSJ. Sebagai pengenalan, selaras dengan Rancangan Struktur Negeri Selangor 2035, teras pembangunan ke arah wilayah Bandar Berkembang Maju menjadikan Selangor sebagai hub pengangkutan pilihan di rantau Asia. Sehubungan dengan itu, Kerajaan Negeri Selangor telah menyediakan perkhidmatan bas secara percuma kepada pihak berkuasa tempatan negeri Selangor sejak dari 1 Julai 2015. Majlis Bandaraya Subang Jaya juga tidak ketinggalan dalam melaksanakan perkhidmatan bas percuma ini. Tujuan utama perkhidmatan ini diberikan secara percuma adalah bagi menggalakkan lebih ramai orang awam menggunakan pengangkutan awam. Selain itu juga, ia dapat membantu meringankan beban kewangan bagi yang kurang berkemampuan. Malah, dapat mengurangkan penggunaan kenderaan persendirian di jalan raya. Kita sedar bahawa perkhidmatan ini amat penting, bukan sahaja kepada golongan pelajar dan warga emas, tetapi kepada semua yang memerlukan pengangkutan awam yang efisien, selamat dan percuma. Namun, tidak dinafikan juga ada beberapa isu dan cabaran terkini yang telah mendapat perhatian warga Subang Jaya. Dan hari ini kita cuba selesaikan persoalan tersebut secara terbuka dan telus. Untuk pengetahuan semua pendengar dan penonton yang menyaksikan siaran langsung ini, pihak MBSJ telah melantik operator SKS Cost Builder Sdn Bermula pada 1 Mei 2025 Baiklah, saya berbesar hati Memperkenalkan tetamu jemputan kita pada minggu ini Iaitu Dr. S.L. Kumar Ketua Pegawai Eksekutif SKS Kocbuda, Senyambahat Apa khabar tuan? Habar baik, okay. salam sejahtera Dan salam hormat semua okay. Terima kasih tuan kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada hari ini dan kita telah memasuki siri ke-12 tahun 2025 ini. Baiklah, untuk program kita pada hari ini lebih berkisarkan kepada perkongsian berhubung pelaksanaan perkhidmatan basmat selangor di dalam kawasan pentadbiran MBSJ. Justeru itu diharapkan warga Subang Jaya dapat bersama-sama mendengar dan mengambil perhatian terhadap perkhidmatan basmat selangor yang disediakan di dalam kawasan MBSJ. Okey, kita mulakan dengan soalan yang pertama sebagai pengenalan. Sebelum kita mengupas lebih lanjut topik kita pada hari ini, boleh Tuan memperkenalkan sedikit latar belakang diri Tuan dan tugas Tuan sebagai uh, mengendalikan perkhidmatan Bahasa Mak Selangor ini? Ya, uh, saya uh, memang asal daripada Selangor. Memang anak Selangor dan uh, berlahir di Puchong. Dan uh, bagi pengenalan, saya dalam bidang perkhidmatan bas uh, di SKS Spongebob Builder selama 28 tahun. So, oh, ah, lah. <laughs> ya, lama juga. Uh, dengan ni perkhidmatan bas memang dari asal dulu sudah dengan bas lah. Sama ada kita, SKS ni dia um, syarikat pembekal uh, bas dan kami juga mengoperasi uh, bas. Uh, Bas, -bas lalu. Eh boleh saya tahu lebih selain daripada perkhidmatan bas smart Selangor ini adakah uh, pihak SKS uh, ada memberikan Perkhidmatan kepada Tapi yang lain? Ada. Kita um, pada tahun 2021 uh, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur melantik kita untuk meng, uh, mengoperasi bas seluruh wilayah uh, Persekutuan. Atas nama uh, Go KL So kami uh, buat masa ni Ada lebih kurang dalam 100 uh, unit bas Beroperasi di 15 uh, laluan uh, Di sekitar Kuala Lumpur Dan uh, semuanya adalah bas elektrik dan, uh, okay. Menarik tuan okay. Kita pergi ke soalan seterusnya Boleh tuan terangkan mengenai bas yang digunakan Dan penerimaan awam terhadap bas Mak Suwango di Subang Jaya buat masa ini? Okey, bas uh, bas yang sedia ada sekarang uh, kita gunakan untuk Subang Selangor adalah bas uh, poster poster uh, model SKS City 7 uh, bas uh, diesel. So uh, kita memang uh, berhasrat untuk menukar pada bas TV dalam masa uh, terdekat. Okay. Uh, boleh saya tahu berapa bilangan buah bas yang disediakan oleh pihak SKS? Um, buat ni kita ada 14 unit. Okay. 14 unit bas yang uh, beroperasi. Untuk bas-bas Selangor -bas bagi uh, Majlis ah. Bandaraya sebagai. Okey. Okay, soalan seterusnya, uh, di MBSJ, uh, okay. boleh kita tahu uh, mengenai lanjut laluan dan liputan bas Semak Selangor yang disediakan oleh pihak SKS? Kami uh, beroperasi 5 uh, lima laluan yang diberikan iaitu uh, laluan SJ01, okay. SJ02, 03, 04 dan 05. So laluan SJ01 dia bermula daripada LRT Station UHC 7, okay. KTM uh, Subang Jaya dan LRT Subang Jaya. Okey meliputi 17.3 km bagi setiap uh, pusingan dan uh, kita menggunakan uh, 3 buah bas uh, untuk laluan tersebut. Uh, uh, lepas tu kita ada laluan sj 02 di mana dia uh, hub dia mula daripada LRT pusat bandar Puchong, uh, IOI, Malls, uh, Sunway Medical Centre, uh, Sunway Pyramid dengan Kompleksi uh, LRT Section 18. Okey, uh, yang ya. ini dia meliputi lebih kurang dalam 22.8 km yang satu pusingan, yang agak jauh. <laughs> jauh, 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 jauh. <laughs> so, uh, lepas tu laluan uh, SJ03 di mana dia start daripada LRT BK5, SMK Bandar Kinara, uh, Pasar Pagi dan uh, dan beberapa kawasan sekitar meliputi okay. banyak sekolah sebenarnya. Ah. Laluan tu. Uh, So yang itu uh, laluan dia uh, lebih kurang 15.5 km uh, satu pusingan dan kita menggunakan tiga uh, buah bas juga. Tiga buah bas juga. Lepas tu laluan 04 daripada KTM Sedang ke Seri Kembangan Taman uh, uh, Sedang Jaya, Sedang UPM Hospital Sedang. Yang itu lebih kurang dalam 27.7 km setiap pusingan uh, menggunakan tiga buah bas juga. So yang laluan <laughs> uh, yang terakhir ni yang laluan 05 di mana dia bermula daripada Bukit Seredang, Kampung Baru Seri Kembangan, Taman Serdang Jaya, Bukit Serdang, Taman Universiti Indah dan uh, pinggiran Putra. Okay. So yang itu dia lebih kurang dalam 26.1 km setiap satu pusingan dan kita menggunakan dua buah bas. Dua buah bas kan? Dua buah ya, kan? bas. Semua okay. okay. yeah. ni a uh, bas yang digunakan adalah bas jenis coaster. Coaster. Okey, baik. Yes. Okay, soalan yang seterusnya. Uh -huh. Apakah teknologi dan kemudahan yang disediakan dalam bas mat Selangor untuk keselesa keselesaan penumpang? Okey buat masa ni kita ada uh, GPS okay. GPS di mana uh, boleh boleh memantau uh, lokasi secara real time uh, lepas tu uh, kita akan uh, mengadakan aplikasi mudah alih untuk pengguna secara uh, merancang untuk merancang perjalanan dia lah okey So uh, bagi pengetahuan yang uh, selebihnya yang macam saya cakap tadi itu, um, dalam masa terdekat ni okay. uh, so kemungkinan besar mungkin uh, bulan uh, August kita akan mula untuk tukar semua bas yang sedia ada sekarang bas diesel ni kepada bas EV penuh oh. coster uh, secara berperingkat okay. Yeah. so bas EV ni lebih lebih selesa uh, ada bunyi Okay. Dia, okay. dia, okay. dia okay. Uh, selaras dengan Hasrat kerajaan uh, negeri Dengan uh, majlis bandar raya Untuk uh, uh, Ke arah kabar rendah Betul. Betul. Betul Baik tuan Agak menarik untuk uh, Perkhidmatan bas Mangok ini sebab digunakan uh, Bas EV sebagai pengganti kepada Bas diesel okay. Untuk soalan seterusnya Apakah cabaran utama okay. Yang dihadapi dalam perusahaan operasian pas mak sarang ini. Cabaran uh, cabaran sebenarnya okay. adalah kesesakan. Okay. <laughs> kesesakan lalu lintas ini di luar daripada uh, awalan oh, kita ya. sebenarnya. So dia kesesakan ni setiap hari dia uh, waktu puncak dengan waktu buka puncak dia berlainan. Okay. Hmm? Lepas tu waktu puncak yang biasa tu uh, warga uh, dia uh, Masuk kerja, balik kerja, semua tu. Tapi kadang-kadang uh, disebabkan oleh faktor-faktor uh, lain hmm. macam uh, ada penurapan jalan, hmm. ada penutupan jalan atau uh, kemalangan atau uh, hujan. Hmm. So di, di kita di luar daripada kawalan, kawalan kita. kita. Okay. <laughs> Jadi pemandu kita pun. Agak tenang juga lah so, <laughs> Setiap kali bila dia habis Pusingan tu, sebab tu dia balik Dalam 45 minit, 50 minit Kadang-kadang sejam lebih hmm. dia tak boleh Sebab tu dia menjadi uh, Keterampan Kadang-kadang dia terlepas Itu okay. okay, tuan, tuan kasih uh, Untuk makluman tuan hmm. uh, Ramai penumpang sedia ada Mengadu hmm. bahawa Isu bas uh, sering lambat Ataupun tidak muncul langsung apa sebenarnya punca isu ini dan bagaimana pihak SKS mengatasinya? Okey, dia sebenarnya macam saya a uh, terangkan tadi, dia okay. ya, uh, kekerapan ini bukan disengajakan sebenarnya. Okay. Kekerapan ini uh, biasanya daripada kesesakan jalan dan uh, selebihnya. So uh, saya harap orang awam pengguna lebuh Selangor sabar okay. sikit. Okay so mungkin uh, mungkin pada masa akan datang kita akan memperbaiki lagi kita akan tengok kaedah-kaedah lain yang di mana um, uh, prestasi peribatan di boleh boleh diperbaiki lagi okay. baik tuan kita pergi ke soalan seterusnya iaitu bagaimana uh, pihak tuan uh, jika ada mengadu untuk membuat aduan uh -huh. ataupun cadangan mengenai perkhidmatan Bahasa Mat Selangor yang dikendalikan oleh pihak tuan. Okay, buat masa ini, uh, aduh boleh salurkan aduan atau cadangan kepada Pusat Kawalan selangor okay, ya, di talian 03-8024-7700 atau melayari sistem pengurusan aduan awam SISPAA MBSC okay. uh, di pihak uh, tuan ada sama pengguna boleh mengadu ke pihak tuan. Ke SKS. Ya, kita akan kita akan paparkan Papakan. dia punya hotline bas-bas. Uh, Okey, okay. kita ada terima daripada soalan di Facebook Live. Hmm? Yang pertama, uh, bolehkah hmm -hmm. untuk menaiki bas Mat Selangor tanpa perlu mengimbas QR code yang disediakan? um uh, memang boleh sebenarnya hmm. yang uh, perkhidmatan bas percuma uh, Bas Selangor ni untuk warga Malaysia sebenarnya ah. jadi kalau penuntut kadang-kadang kita faham penuntut uh, sekolah dia tak tak bahawa IC ke atau Bahkan bukan ni, yang ada phone nama, smart, ya uh, smartphone, smartphone ke apa uh, kita ada brief dekat driver kita supaya diberikan sahaja untuk hmm. tapi cuma untuk uh, warga asing tu dia memang kita hmm. scan scan Oh, okay. Untuk soalan yang kedua, uh -huh. berapakah uh, kekerapan uh, basmat Selangor ini beroperasi? Uh, kekerapan basmat bas ini a uh, ada 20 hingga 30 minit. Okay. okay, so uh, kami juga dalam uh, masih dalam a uh, uh, daripada apa nama a uh, selama ini kita operasi itu kita ada buat juga ada punya kajian mengikut laluan mana-mana yang ada you know, terpaksa uh, mengubah dia punya frekuensi ke atau menambah ke macam mana nanti kita akan sedia uh, untuk uh, sebarang apa perubahan tambah baik-baik okey okey soalan daripada Facebook ada uh, tambahan apa adakah terdapat a uh, mekanisme pemantauan dalam memastikan Bas sampai mengikut waktu yang ditetapkan um, Kita ada buat pemantauan Daripada uh, bilik uh, operasi kita Di uh, kita punya H10 So kita ada kawalan Bila kita punya GPS tu Dia akan buat pemantauan Bas tu sampai Kalau tak sampai tu kita ada minta uh, Dia bagi keterangan kenapa uh -huh. Dan kita akan salurkan kepada ABS tu Kenapa kekerapan tu tidak boleh Okey tuan Uh, boleh tuan terangkan uh, spesifikasi bas EV yang digunakan uh -huh. dalam perkhidmatan bas Selak Selangor ini? Uh, dia bas poster, uh, 21 penumpang dengan 10 uh, berdiri. Lepas tu bas ini memang uh, EV sepenuhnya lah. So, dia memang uh, Design desain daripada SKS dan uh, cuma dia punya Bateri dan power line uh, uh, diimport Dan pemasangan semuanya Dibuat di SKS sendiri So, bas ini akan uh, Didaftar atas uh, nama Kuatan SKS sendiri. So, untuk makluman uh, Kami juga merupakan Salah satu uh, Pembekal bas uh, elektrik uh, Di Kuatan Malaysia Menarik tuan Tahniah okay. tuan Terima kasih okay. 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 Boleh saya tahu uh, Jarak uh, limited eh uh, bas EV tersebut. Um, dia sebenarnya bas EV ni uh, tak sama macam. So, okay. so bas EV ni kita uh, akan study dia punya operasi. Jadi mengikut operasi uh, kalau kehendak setiap laluan tu, umpama uh, laluan uh, satu okay. memerlukan uh, untuk satu hari operasi itu kita memerlukan capacity bas bateri, okay. bateri uh, yang okay. sebagaimana mana. Masuk so, kita akan memudahkan lepas tu uh, operasi untuk uh, sehari hmm. uh, tanpa kita buat pencucian uh, pada waktu operasi. Okey, so kita tak nak ganggu waktu operasi. Jadi pas-pas uh, ini kita akan macam uh, uh, macam saja lah, hmm. Kita memang kita pembekal. Okay. Jadi kita boleh custom. Ah. Kita bukan beli yang bas yang sedia ada. ada lepas tu kita terpaksa gunakan dengan kapasiti yang kurang so kita boleh custom mengikut uh, operasi uh, mengikut kesesuaian, kesesuaian yang, yang ini. dia betul. Okay. So dia dia ada range dia dalam uh, 200 km uh, per charge 250 atau 300 km per charge. So kuasa cap, capacity bateri itu kita boleh uh, tambah okay. mengikut uh, uh, okay, tuan. Ah uh, okey tuan mengikut tuan apakah pandangan mengenai pemakaian Uh, tali pinggang untuk penumpang bas sebab uh, sebelumnya ada isu uh, kemalangan yang terjadi di gerik yep. Yep. betul okay. dia uh, sebenarnya kalau mengikutkan uh, tali pinggang ni untuk bas ekspres, bas persiaran semua tu memang kita ada bas uh, berhenti-henti pun kita ada uh, tali pinggang, kita ada pasang sebenarnya untuk bas -bar modern baru sekarang ni hmm. memang dia ada dengan tali pinggang Cuma pengguna pengguna <laughs> minta maaf pengguna dia pakai guna atau tak kita tak tak, tak berapa tak. uh, pastilah. Tapi kalau sebolehnya memang kalau dia pakai itu bagus lagi. Tapi untuk bas berhenti-henti kadang-kadang diorang orang uh, ada yang berdiri so ada yang duduk so sama ada diorang orang ada mengikut undang-undang uh, itu atau tidak kita susahlah. Tapi semua bahas yang kita buat ni Kita ada dia punya Plan dia diuruskan oleh JPJ Dan kita akan hantar ke untuk pemeriksaan awalan Kita akan daftar mengikut Undang-undang uh, yang sedia ada Mengikut uh, Kementerian Pengangkutan yeah. Okey tuan, uh, untuk soalan terakhir hmm? Baiklah, sebelum kita menutup tirai sesi warg bicara pada hari ini apakah hasrat uh, dan juga harapan tuan kepada warga Subang Jaya yang menonton bicara MBSJ pada hari ini eh um, harap uh, hasrat agak inisiatif buslout uh, slum Selangor ini uh, terus yeah. <laughs> di di uh, diberi kepada warga uh, Subang Jaya so ini satu inisiatif kerajaan negeri yang So, untuk uh, nama um, uh, memberi peluang kepada orang yang betul-betul memerlukan perkhidmatan percuma ini so, so harap benda ini akan berterusan lepas tu kami juga daripada SKS akan uh, bekerjasama dengan uh, Badan Raya untuk memajukan ataupun uh, uh, beri perkhidmatan yang lebih baik dan uh, yang seperti yang dimaklum tadi juga so saya rasa dengan inisiatif bas elektrik ni so kita pun akan bekerjasama dengan majlis bandar raya menuju ke arah Selangor Kabar Rendah 2035 25. Okay, tuan, uh, selain daripada hasrat yang telah dipentangkan tadi Apakah uh, cadangan yang mungkin akan dilaksanakan mengkok peringkat di pihak tu? Uh, kita akan buat satu penyelidikan bagi yeah. setiap laluan. So, setiap laluan yang kita jalani sama ada di mana mana pun, mm -hmm. dia ada dia punya uh, karakter dia masing-masing. So penumpang yang naik itu mm -hmm. dia ada berlainan. Mm -hmm. uh, ada kehendak yang berlainan mm -hmm. daripada satu laluan mm -hmm. kepada satu laluan yang lain. Jadi SKS biasanya kita akan buat satu kajian okay, Penumpang dekat laluan ni biasanya jenis Macam mana ah, ni. Jadi kita akan uh, buat satu kesimpulan Dan kita akan jumpa dengan Mereka. majlis uh, ni Dalam masa akan datang untuk uh, uh, Kita memperbaiki lagi mutu lah Apa cadangan yang ada Macam mana kita nak buat uh, sesuatu yang Lain daripada yang sedia ada Kita akan bincang bersama Sebelum kita maklum kepada warga kecil. Okay. Okey, baik tuan, terima kasih. Berakhirnya sesi soal jawab kita pada hari ini. Maka berakhirlah program bicara santai yang bertemakan perkhidmatan Bas Mat Selangor dalam pentadbiran MBSJ. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Kumar di atas kesudian dan masa yang diberikan sepanjang 30 minit ini kita bersiaran. Diharapkan perkongsian input dan informasi yang disampaikan adalah jelas, jelas dan boleh menarik minat lebih ramai pengguna warga Sumang Jaya untuk menggunakan perkhidmatan awam seperti bas mat serang ini. Bagi penutup, sebelum saya mengundurkan diri, terimalah ungkapan dai pada saya, bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Kami berharap penonton semua mendapat gambaran yang lebih jelas tentang perkhidmatan Bas Smart Selangor ini di Subang Jaya. Sekian saja untuk sembang santai kita kali ini. Teruskan menyokong pengangkutan awam yang mesra alam dan efisien. Sedara, perkhidmatan Bas yang berkesan bukan diukur pada kelajuan tetapi pada keprihatinan terhadap keperluan penumpang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih. Terima kasih.